Zara. Oh, lo Isa. Hai, hari ni Zara dah 2 bulan. Yeah. Oh, Isa kuat ni budi. Lo Zara. Saya dah berapa bulan hari ni? Saya 2 bulan. Okay. Goyang-goyang dek. Ngerakam. Zara. Zara dah berbulan 2 bulan. Hari ni Zara nak sunat. Abang Hadif teman. Tengok je abang minum air bang. Segeram jadi sakit. Ada apa dah air juga ni? Air darah.